Ya, hentikan stigma kesihatan mental milik semua. Kita bincang dari awal tadi sehinggalah saat ini perkara-perkara yang bagaimana sepatutnya kita bukan sahaja mementingkan tentang kesihatan fizikal tetapi juga perlulah seiring dengan kesihatan mental. Fizikal mental gerak sejalan untuk melahirkan kehidupan yang berkualiti. Jadi, sampai kepada penghujungnya, kita pasti ketiga orang panelis ada mutiara-mutiara kata, ada tips-tips yang ingin dikongsikan sebelum kita berpisah. Mudah-mudahan, perbincangan kita pada malam ini ada sesuatu input yang terbaik untuk dibawa oleh seluruh masyarakat dan diterjemahkan dalam kehidupan harian kita, kepentingan kesihatan mental. Silakan, Datuk. Tuan-tuan yang dikasih sekalian seperti mana yang saya katakan pasalu ahla dzikri ing kuntum la ta'lamun. Tanya orang pakar kalau kita tidak tahu. Jadi oleh demikian kita kena tahu jenis-jenis stres. Stres ada dua. Pertama stres yang positif. Stres yang boleh menyebabkan kita berjaya. Stres yang boleh membawa kita ini uh, proaktif. Ya, produktif dan sebagainya Saya yakin uh, Nazir kita Profesor Datuk Dr. Riza Atik stres nak buat program ini. Tengok muka pun bagi tadi masa uh, apa hari raya nampak macam tak apa-apa nak tenang. Makan habis tiga pinggan. Itu tanda stres yang positif. Malam ni habis ditutup dia boleh tidur dengan tenang. Ini dipanggil stres yang positif yang membawa kebaikan sehingga nama masjid Bukit uh, Masjid Seri Putra ini dikenali ramai. Ya. ya. Yang kedua, apa ya? iaitu stres yang negatif. Stres yang berpanjangan yang tidak ada kesudahan menyebabkan kita kemurungan. Jadi nak nak buat benda-benda yang tidak baik sehingga kan kita fikir yang negatif, negatif, negatif yang kita tidak ada faedah di atas muka bumi ini. Jadi jangan ada stres jenis ini. Kalau ada perasaan seperti ini, cepat hubungi 15555. Ingat, itu bukan pizza tetapi ia adalah laluan mencari laluan mencari pakar untuk menyelesaikan masalah kita. Betul? Wabillahi taufik hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lepas ni kita jamuan pizza. Jangan lupa risau. silakan Ustaz Isa. Ya? ya? ya. <laughs> Ustaz Isha, silakan. Allah, uh, bayangkan kalau kita datang masjid ni. <laughs> lepas tu kita jumpa ada seorang makcik ni yang dia gaut. Kan? Jalan pelahan-pelahan. Pernah tak kita cakap ke makcik tu? Makcik. Makcik ni gaut ni sebab makcik kena bawa-bawa banyaklah berzikir makcik. bawa banyak banyaklah semayang taubat ni. Kenapa kita tak sebut macam tu kat makcik tu? Sebab kita tahu gaut tu adalah penyakit. Same goes dengan sakit kesihatan mental ni, dia adalah satu penyakit. So tak adil lah untuk kita bagi tahu pada orang yang ada masalah depression, anxiety ni, banyak-banyaklah semayang. Banyak-banyaklah berzikir. Sebab based on pengalaman klien saya, peserta saya, mereka yang ada depression ini, anxiety ini, lebih lama zikir mereka. Lebih dalam doa mereka. Lebih dahsyat sujud dan juga bangun malam tahajud mereka. Berbanding saya ni yang kurang. Tuan-tuan, sebab itulah kenapa terakhir sekali saya nak kongsi pada tuan-tuan belajarlah daripada seorang wanita tua yang jumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengadu tentang sakitnya epilepsi dan Nabi bagi dua pilihan. Boleh aku boleh doakan kau sembuh tapi aku ada dua pilihan untuk kau pilih. Yang pertama aku doakan kau dan kau sembuh. Dan yang kedua engkau bersabar dengan sakit tersebut dan engkau aku doakan untuk masuk syurga. Akhirnya agak-agak wanita tua ni pilih nombor satu ke nombor dua? Dia pilih nombor dua. Bersabar dengan penyakitnya dan Allah kurniakan syurga. Rupa-rupanya pada siapa yang sedang diuji dengan kesakitan, diuji dengan masalah gangguan kesan mental. Itu bukan satu hukuman ataupun kehinaan daripada Allah. Tapi mungkin itu adalah pintu untuk kita dapat masuk syurga Allah SWT. Sebab sometimes it's okay to be not okay. Dan jangan lupa untuk order pizza. Salam. <laughs> pizza tak lepas juga eh. <laughs> Baik, saya kaum susah. Oke, beberapa pesanan untuk untuk kita semua termasuk saya juga. Pertama, bila ada masalah, mm. jangan asyik fikir masalah. Salah kita selalu fikir masalah. Masalah bukan untuk difikir, tapi bila masalah, kita kena banyak zikir. Yang kedua, ujian. Ujian bukan untuk kita hitung tapi nikmat untuk kita hitung. Salah kita. Kita suka hitung ujian. Lepas aku kena ni, aku kena ni. Lepas aku kena ni, aku kena ni. Lepas aku kena ni, kena timpa ni. Lepas jatuh di tangga. Lepas timpa tangga, jatuh pokok kelapa pula. Kita salah kita suka hitung ujian. Lepas ni tukar. Orang mukmin dia tak hitung ujian. Tapi dia hitung nikmat. Yang ketiga, insyaAllah, mudah-mudahan... Uh, kita belajar untuk sesuatu iaitu sakit daripada Allah, sihat daripada Allah. Maka kita belajar untuk berdamai dengan takdir-takdir Allah. Insya-Allah, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kita belajar sesuatu daripada doa ini. Tuhan, hidup aku, mati aku untuk engkau. Jadi apa yang Allah bagi kita sakit, kita cari usaha untuk rawat. Di situlah sabar kita akan dapat pahala insya-Allah. Baik tuan-tuan puan-puan dengan rumusan ketiga-tiga orang panelis tadi maka berakhirlah forum perniagaan Islam pada malam ini ayuh kita sekali lagi kita tegaskan hentikan stigma kesihatan mental milik semua kita perlu bergandingan bersama-sama untuk memastikan seluruh masyarakat sentiasa dalam keadaan yang aman, damai, tanpa ada kemurungan, tanpa ada yang kita kata jiwa kacau. Jika minda tenang sejahtera, hidup terasa penuh bahagia. Minda sehat, jiwa terurus, langkah hidup jadi lebih lurus. Jika tertekan, jangan dipendam. Luahkan rasa agar tidak tenggelam. Stigma dibuang, berilah sokongan. Barulah masyarakat saling bergandingan. Jika mental terabai terus, segala impian boleh terhapus. Jagalah akal, jiwa dan rasa agar hidup sentiasa bermakna Muhasabah diri, insyaAllah jumpa lagi terima kasih kepada penganjur pusat kecemerlangan kesihatan mental kebangsaan, NCEM, Kementerian Kesihatan Malaysia dan semua yang terlibat dalam menjayakan siaran langsung pada malam ini, sekali lagi ayuh hentikan stigma kesihatan mental milik kita semua Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh